dah. Nain kali mai tu kumpul. Dua tepat ni. Kena belaka. Habis gosok barang-barang. Dak mari cek. Kapo-kapo pun dak mari cek. Kata nak mari daki, dak mari daki. Menjeni, mari dulu, mari. No tiga hari ke. Macam gua, sudah tak apa lah, cari pun lah. Tak apa lah. Ha, saya pergi lah, saya pergi, saya buat lah. Ha, mana yang dia kata nak buat? Dak ubah lah. Saya ni nego gini, ha, sakit lah sikit. Eh. Boleh lah, 10 hari sakit. Tahu kan nak masuk kan ni? Tak ada orang masuk, air busuk banget. Ha, orang mari lari. Tak ada orang masuk. Berkata-kata tu lah, jangan buka-buka. Jangan tutup-tutup. Ha, tak apa ni, suruh mari juga dah. Suruh tengok ni. Keadaan yang susah nak jual, nak jalan nak pergi, air lecoh, malam-malam bambus, bangun nak hidung tak boleh, nak makan tak boleh. Itulah harapan suruh marilah juga. Buat atas-atas bawah pun suruh mari juga. Saya tak kelih air pun semua. Buat ni.